Hani? Hadi sana. Hadi sana. Di banan. Banan sana. Kona ha? Kona bread. Demi kona bread dendi değişti. Değişti nasıl? Oh my god. Kodon değil mi sen? Çepto. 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 Ama donsa. Ya, ne tutuyor? Ale, donuşturdu. Ya. Ale. Da, diki kaçır, danda. Danda kaçır galere, mama sal. Papa, mama lega dosay. Papa, mama lega dosay. Ya. Ah. Ne zaman nerede sisongala? Ama sen ne kadı? Hı. Mama nerede sen? Sen tam ne çödi? Oh, step. Oh. Ani, ani, aku cerita ni orang, kari mohon nem dosis. Mi aku tak orang ani. Ani, mama, gua ni cerita pasal cerita. Ah, mama lau orang, kalau mi aku tak orang lau mana? Kadang jodih engkau. Ni kadang me. Kadang me. Kadang la, ni lau mana? Mi mana ni de jod, ni kadang, ya nam dan jodih engkau. Ani. Alah, tadi kita panah kek segi lembek. Mama suruh ah. Lo? Mama. Oh si. Ah, kena segi. Ah. Alah, orang cepat orang. Papa kiri. Susu baru, papa kiri. Papa kiri. Papa tangga ina. Papa kita cepat deh deh deh. Alah, kerana caya apa sih? Papa caya apa? Mi. Mi jumpa cikirah, kau aku pergi kanan mana? Mi kamu pergi cikirah. Kerap mi kamu di bare? Ayah aku pergi. Kamu di apa? Eh, nanti sih nasi. Papa sah, papa sah nanti nasi. So? Nanti mata. Ani? Book, nama sih sah tirai. Ama so news remote sah book. Tab lah dah, tab. Tab lah dah. Tab nama sih sah. Ah, le news eh? Ya. Su cucu. Ini gak lagi nasi. Aneh. Mama. Mama, kangen mie cumbu tau diwa. Hmm. Hari aku iba. Oh, hari. Pipat lagi masa. Aneh aneh. Hari ngah mama nang bici ke. Hina ta. Aneh mie cumbu mama nyuju di. Yang nyuju be. Ya, hina di mie cumbu de. Anu kamu kasur sih. Yang kamu cuma de. Biar cuma tengok. Ah, mama. Ani, ani kau doa. Tengok. Di kum kum lah stop ya lah, ane kau jar guru cikam. Ale. Ane. Kan de? Ah, apa yang apa yang? Mama. Asal ini. Hehehe. Ane dekik kau jangan mama zanin. Dekik amjad ni dah mama zanin gas eh. Ya. Okay, dah mama kalah so. Dah mama shockja so. Lakwa canggih tu eh, kau. Oh, dek kau lakwa canggih lah, sebagai lawyer sal. Cepto, de, cepto, de. Apa les de? Wee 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 wee. Bubu tu si, kau si. Bubu tu si, bubu apa gundi? Bubu apa gundi? Kau si. Oh, bubu tangan cingu tangan tu yang saya lang. Kau, bubu tu si. Mama deh ada pun. Siapa? Mici, mika mukici. Mika apa dia tu? Mika apa papa kita pahwa? Apa pakar minyak cipta dia? Eh, mana? Bobo,你给他，你给他什么？你给的是什么？什么？哎，你给，你兄弟，哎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 ，
Oraya gelsin gel. Oh my gosh. That's it. Hey, Motu.
In my daddy gay, civilization, annihilation, some jump body, let's go body, yeah. Oh my, did you shake under trashing it? Yeah. Oh my, in sal, oui. Oh my, oh, so go be you dog, oh my god. Mumma, they using go, Martha. You must change you because they using go, Marinde. Ah, not to you. Okay, sure. Not sure. Yeah, that Nila, not to you, so the Abuja shish. Kale, Kale, you too, so much. Hinchy. La one is shish. In some medical rayala, Alansa, so don't want my journey. Cotemuta de Joa. Says girl again this. Gansegi, la was in the Christa called Lavigerich. In a moment, be a succession. A more succession, that's sure. Me game Can you see the mom on your ra? Yeah. You, Jose? Mom on your ra? Okay. I'm on my tie. What are they? Cassie? Yeah. I'm a customer. Did they laugh at day? I was it. Cut it out. Cut it. Cut it, Gus. The mom on tie. Yeah, what Cassie? No. She could fall on your ra. What I am at the image, you got a couple when you will lend the name, that's your name, the coach also. Curry? Sweet doors, yeah? Chujogi. Only she got cold doors. To hold a tuk, yeah, mom, mate. Ah, yeah, touch an auntie, give a company name, Sugi. Yeah, mama, company name, sir. Oh, my God, that more tragic name, Joshi. Shall I know Nango? Angela? Shimbude?
Yeah,
Som, chi, nga, yakujin, tu, dun, ge, gu, chu. Amaya, lakotap, bravo. Tiki momo la ocheta. Ama shimbala, tiki. Oh my, tujena, tiki la. Yeah, that's how I like to do this stuff. That's how I like to do it. Yeah.